esto ahora para probar. Uy, vale. ก็มาตัดได้ก็ทิ้งเอาไว้เลยใช่เวลาสกายเทียบเวสคาเฟสเซลล์อะไรก็นักเคสอยู่นักเคสอยู่นักเคสเลยเนี่ยโอเคโอ้มันก็เอาเพลสซี่อะมันก็เอสคอฟฟี่อะมันก็ได้เพลสซี่อะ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 เพ
Ni lagi kali. Lepas ni ada padu ya. Ini kalau tewe dah. Kasih bang. Patut dulu lah tak tahu lah. Oh, pandu dia nak. Wah, ni kah kau buka tengok dia. Baik kau kipat nak patai dia. Wei, berapa dia dah buka kila? Tapi kau kau pula dah mah. Hah? Lepas itu tak, jadi bawa dan lepas itu tak. Akak bawa ni pernah kan? Wei, bawa kila. Kita ni, kita ni lah. Kita ni lah. Kita ni lah. Kita Wei, beli kara, beli kila kali ni. Dan ni ada kau nak ke? Rebu pay mabot ni. Dan ni ada kau nak ke? Ni pay dia mah, pay lir mah. Dan ni ada kau nak ke? Oh. Ayah kita dili, yang berpaurai kalau, hai baru pada tahun ini kalau, berpaurai kalau, ini dah nampak macam, bawa sekali lagi, dia dah buat lagi. Oh, boleh macam cerita kita. Cerita. Tengah tengah. Apa? Jadi kita dalam. Ayah buku-buku kita ni. Kita di. Baik. Kalau dah buku ni, tak pun yang pun nak kena. Kau dah hek ibu ada kemalau kita kena. Dah ni, siapa? Yang lain. Ya, dah buku ni. Bukan yang siapa yang saya. Cukup buat kafein. Nila? Cukuplah, nak kira ya. Cukup. Lagi ni? Kau lupa lagi kena lah. Kau lupa lagi kena lah. Ini siapa? Abang pun dia. Mama, mana saya? อีกว่าบิลอะไรเขาจะขายว่าจะไม่ซื้อมาวันคันโอเคไม่ใช่เนี่ยไม่เป็นสีมาเลิกจะเอวเดือดรักกับที่เราไม่ว่าเอ๊ะบิลอะไรบิลกระเปื่อยกระเปื่อยยังได้ไหมนี่เลยเอ๊ะละเราไปได้กระเปื่อยเนอะมาเกี่ยวอะไรนะพี่นี่เลยดีอะไรบ้างขี้นาดีเนี่ยได้บิลอะไรอยู่อีกตัวอย่างเนี่ยพี่ อันนี้เอ๋บิลอะไรเนี่ยเราเอ๋เราอดีบะมอเอ็นเดี๋ยวนี้น่าอ่อนอ่ะเดี๋ยวนี้อีกว่าอ่อนอ่ะเดี๋ยวนี้มีเงี้ยแบบมันนี้อีกว่าอ่ะอันนี้มีกี่ว่าอันนี้ผมก็ช่วยแล้ว
See ya. Vamos, que no hay ningún. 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 Vamos, que no hay ningún.